Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua para pelajar yang dikasihi sekalian. Saya Madam Yati daripada Kolej Meritokrasi Negeri Sembilan bersama dengan pelajar-pelajar praktikum A2P2. Hai. Sesi 2021-2022. Okey, tajuk hari ini adalah berkaitan dengan proses costing buku tutorial discussion. Jadi harap semua pelajar bersedia untuk kelas kita pada hari ini ya. Kelas ini adalah discussion untuk tutorial book. Okey, jadi sebelum kita mulakan kelas, saya menjemput Dan daripada praktikum A2P2 untuk membacakan doa. Okey, disilakan saudara Dan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'al alaina hikmataka wa ansu alaina min qaza'ina rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey. Okey, kita nak mulakan kelas ya. Okey, sesiapa ada komen, ada apa-apa nak tulis, boleh tulis dekat bahagian komen ya. Okey. Jadi nanti saya akan buat go through, kita tengok. Siti Mashita, Mama Shita. Hai madam, hai. Okey. Najwa Farhana Atira. Okey, hai madam, hai. Hai Din, hai Mal, hai Kira. Okey, ni kawan-kawan dia oranglah ni. Okey, hai. Kita akan mulakan kelas hari ni ya. Jadi semua sediakan pen, sediakan kalkulator, sediakan kertas for you dan sediakan pen merah kalau kamu betul jawapannya. Okey, kita nak mula kelas. Okey, ni topik A. Okey, the first one, section A, question 1, explain the definition of process costing. Okey, bila sebut process costing, dia adalah satu proses. Okey, kalau dalam penyanyi, a system for assigning costs to goods that are mass produced in a continuous sequence of steps. So that one you call process costing. Maksudnya kita akan produce produk secara berterusan, secara besar-besaran dan kita akan kira cost berdasarkan produk yang kita keluar secara besar-besaran dan berterusan. Okay, process industries produce large numbers of identical unit. Okay, ada perkataan yang certain, perkataan yang kamu kena tahu. For example, okay, tengok ya. Kamu kena tahu perkataan yang macam contohnya, saya highlightkan ya. Ambil warna merah. Okay, ni nampak ni. Dia ada perkataan identical. Okay, identical tu maknanya sama. So, apa-apa yang produk kita produce, we are the manufacturer, kita produce dia produk dan kita jual identical unit, itu dipanggil process costing. Contohnya kita jual chili sauce yang dijual dekat Maidin ataupun chili sauce yang dijual brand apa, Kimball ke, jual dekat kedai Runcit, sama je identical, sama. That one kalau dia keluar secara besar-besaran dan berterusan dan kita jual kat kedai-kedai emporium, dia sama, kita panggil dia proses costing. Okay, the next one, question number 2. Explain characteristic of process costing. Okay, characteristic ialah ciri-ciri pengekosan proses and the difference in terms of product types, cost accumulation, cost flow dan documentation. Okey, kita nak terangkan dari segi ciri-ciri proses costing ikut types of product. Okey, yang pertama, types of product ialah homogeneous. Nampak perkataan homo tu maksudnya sama. Setiap kali kita produce tu dia adalah sama. So ini samalah ni. Oh, tak ada pula ni. Kejap. Saya ambil suka perkataan ni. Ambil perkataan, contohnya perkataan yang kamu kena tahu ialah homogeneous. So maknanya sama. Apa yang kita hasilkan setiap proses tu sama je. Contohnya kalau kita buat sardin, dekat proses costing, dia cara dia masuk mula-mula penumisan,
stage kedua dia keluar masukkan ikan, stage ketiga dia akan siap masukkan tomato sauce. Jadi proses tu berulang. Okay, yeah. Cost accumulation. A cost accumulation ialah kos yang dikumpulkan. Okay, a process costing system accumulates the cost of each process. Okay, nampak ni keyword each process. Each process maksudnya department. Setiap department kita kena kira kos dia. So, bila kita pindah daripada department A nak pindah ke department B, kita tahu bahawa department A tu ada cost dan dia akan masuk ke department B sebagai transfer in. Ataupun transfer in bahasa Melayu ialah cost pindah masuk. Tapi kalau keluar daripada department A, transfer out. Cost pindah keluar. Okay, cost flow. Cost are charged to every process. Okay, setiap proses atau setiap department dia akan kira cost. Dan cost tu akan dikira dan dia akan dikira dan akan di determine at the end of a period time. Dia ada masa dia lah. Sebab itu bila ada masa dia cukup, katalah kita nak kira pada akhir tahun tempoh perakaunan tu, kita akan kira cost complete, cost work in process ada percentage complete. Nah tu kita kena kira, so itu dipanggil cost flow. Cost flow maknanya dia akan kira at the end of the period. Okay, the next one, documentation. Okay, yang penting kata ni lah product cost report. Okay, bila saya sebut dia product cost report, saya ada sebut there are 5 steps in preparing the process costing. Sama dalam production cost report, dia pun ada 5 steps. Step pertama, you have to calculate unit flow. Kedua, kita kira equivalent unit. Ketiga, kita kena kira cost to account. Yang dalam tu ada current cost dengan beginning cost. Keempat, kita kena kira cost per equivalent unit. Dan yang step kelima ialah cost accounted yang telah diproses, iaitu ada complete, cost complete dengan cost of ending work in process. Itu maklumat tu kelima-lima section tu mesti ada dalam production cost report. Okay, seterusnya comparison between process costing and job order costing. Okay, nampak ni the different, dia ada different ya, process costing dengan job order costing. Eh salah ni kuning, ni warna hijau sepatutnya kan. Okay, this one job order costing, costing, dan this one adalah process costing. Ada beza ya. Okay, kalau kita tengok the first thing, types of product, yang ini dipanggil heterogeneous. Heterogeneous kan, G-E-N-E-O-U-S ni, dia repeat. Heterogeneous ni adalah produk yang berbeza, berlainan, jauh beza. Kalau process costing, dia adalah produk yang homogeneous, sama. Setiap kali dia keluar, hasilnya sama untuk setiap unit. Tetapi yang ni berbeza ikut customers punya specification. Okay, each product has its own characteristic. Distinguishing itu berbeza. So itu yang penting ya. Ni berbeza, distinguishing characteristic. Tetapi untuk yang lagi satu ni, dia tak ada ya. Okay, yang ni depends on the customer specification. Ini penting. Saya highlight yang mana yang berkaitan dengan job order costing. So, jimat masa. Customer specification. Okay, maksudnya kalau ada dua customer order kad kahwin, dia akan berbeza. Contohnya Vima, Vima kan contohnya ada dalam studio ni ada Vima kan. Vima dengan siapa tu? Din. Dia mesti ada kad yang berbeza, kad perkahwinan yang berbeza. Kenapa? Sebab dia punya partner dia berbeza, dia punya bakal isterinya berbeza. Iaitu adalah job order costing. Tetapi untuk proses costing, produk dia sama saja yang dihasilkan. Dan kita kena kira certain time, certain period, dan at that period kita akan kira cost complete dengan percentage complete of ending work in process. So dia kata depends on accounting period. Nampak beza dia kan?
Tetapi kalau yang tu depends on the job complete ikut customers punya production. Okay, dokumen yang dipanggil job order cost sheet, manakala under process costing dia panggil production cost report. Itu saya akan kita dah belajar ya dalam lecture tu. Ada beza job order cost sheet dan job production cost report. Okay, production report determine once the job is complete. Okay, dia ada customer, bila dia siap je, dia akan kira cost. Production report dia terus siap dan kira the job complete. Maksudnya production cost report per unit ataupun production cost per unit. Bila dah complete, kita kena kira production cost report. Production cost per unit. Tetapi yang ni tak. Yang ni kita kena kira production cost per unit untuk department 1. Bila dia pindah, dia akan jadi complete cost dan itu dibawa dia jadi transfer in. Tapi di the first department tu kita kena kira dia punya production cost. Nah, yang production cost tu yang kita panggil cost transferred out. Okay. The next one. Okay, seterusnya kita pergi ke soalan berikutnya. Production flow. Okay, job order cost. Apa, job order costing, dia boleh order single unit. Maksudnya dia akan order kahwin, wedding cake. Ataupun dia boleh order a batch of product. Untuk family day, dia nak order t-shirt. Itu boleh a batch of product. Tetapi ni a mass production. Secara besar-besaran dan dia berterusan. Kalau ini dia stop. Kalau dah cukup je customer punya permintaan specification, complete. Tetapi ni tak, dia berterusan. Hari ni, bulan depan, bulan besok, tahun depan. Maknanya production dia continuously bertahun-tahun. Okay, calculate cost per unit. You are required to calculate or charge based on individual's job. Okay, bila disebut individual's job, refer to kepada customer's specification. Tetapi yang ni kita charge based on process. Process tu yang satu department ada stages dia. Stage pertama, stage kedua, stage ketiga. So dah siap, dia akan pergi the next department. So setiap department tu dia adalah stage dia kan. Okay, so the last question. So there is the difference. Okay, untuk soalan ni, teori, kamu kena menguasai teori because itu adalah soalan-soalan UPS teori. Okay, now list three business example using process costing and three example business using job order costing. Okay, senang eh. Can't drink apa-apa makanan minuman dalam tin, dalam kotak, tin, cat. Cat ni sama je jenis, warna biru, warna hijau, semua sama. Sugar yang kita packing pack, yang kita tengok dekat Emporium ada sugar tu. Mana-mana kedai sama je sugar dia jual kan. Tu proses costing. Okay, untuk job order costing, luxury cars, yes, betul lah. Bila ada permintaan untuk kereta mewah, maka itu adalah job order costing, luxury yacht, kapal apa layar tu, marriage invitation card atau wedding invitation card. Ada permintaan baru dia buat. Kalau tak ada permintaan, dia tak adalah. Dia tak, dia spesifik perkahwinan ni dia ada permintaan dia ya, kad perkahwinan. Dia tak boleh buat berterusan based on the customer's order. Okay, the next one, section B. Okay, section B, you are required to fill in the blanks dengan based on the table, the number A, B. Okay, ini kita, yang ini kalau kamu nak jawab the answer, kamu kena menguasai, menguasailah, menguasai itu makna kamu kena tahu units to account, unit yang akan diproses sama dengan unit accounted for, unit yang telah diproses. Okay, kalau kita tengok the first one, A, you are required to calculate A ending work in process unit. Lepas tu equivalent unit, maklumat diberi.
Ada tiga maklumat units. So bila satu missing, kita boleh kira based on unit, tiga unit yang diberi. Okay, so A dan B. Bila kita dah dapat tu, kita akan buat. Okay, kita tengok je, so kita go through dulu. Nombor dua, kena kira beginning work in process unit dengan D, percentage complete ending work in process. Tiga, kita kena kira complete unit dan equivalent units. Dan yang keempat ialah G, started in production units dan ending work in process. Okey, ini jawapan dia. Okey, contoh yang ni, kita tengok yang pertama ni. Okey, soalan ni contoh kan. Okey, yang ni kan. Yang ni. Okey, yang ni. So kalau kita nak kira ni, nak kira ni kan. So kita kena tahu beginning, beginning ni 4000 tambah dengan unit start, tolak dengan ini. So tolak complete unit, kita akan dapat amount yang ini. So amount dia, kita, kalau kita kira yang ni kan, dapat 2700. Macam mana dapat 2700? Kita kena kira ni, kita ambil lah kira 4000 tambah 16000, jadi tolak 17300. So kita dapat amount. So maksudnya unit yang akan diproses ni 2, 1, 2. Yang ini kita dapat 3 dengan 4. 1, 2 equals tu 3 dan 4. Kita dapatlah amount ni. Yang ini macam mana? Okay, equivalent unit kita kena tahu. Unit complete, mana unit complete ni 17,000 ni tambah dengan mana? Yang ni darab dengan 60%. 2,700 darab dengan 60%. Ingat ya, itu kena hafal formula juga. Unit complete tambah dengan percentage 60% daripada ending work in process, kita akan dapat jawapan yang ni 18,900. Okey, yang ni macam mana dapat? Okey, ini 1 tambah dengan 2 kan, sama dengan 3 tambah dengan 4. So dia dah bagi 13,000 tambah 1,000, tolak 10,000, kita akan dapat jawapan missing figure. Dan macam mana nak dapat percentage ni? Okey, percentage ni lah unknown. So kita akan guna formula, iaitu unit complete 13,000, saya tunjuk working lah ya, 13,000 tambah dengan peratus kita tak tahu, 1,000 darab dengan X percentage sama dengan 13,200. Ini dia. So kita kena cari X, X percentage, X. Bila kamu dapat X tu tukar kepada percentage, kamu akan dapat jawapan 20%. Okay, the next one, kita kena kira units complete. Sama juga, 1 tambah dengan 2 equals to 3 tambah dengan 4. So kita dapat yang ni. So 2,000 tambah 7,000 tolak 1,500, kita akan dapat 7,500. Okay, dapat 7,500. Tapi yang ini pula missing. So ini sama macam yang tadi step yang ni. Ini samalah tu. So dia bagi missing figure. So unit complete tambah dengan 1,500 darab dengan 40% complete, kita akan dapat 8,100. Okay, yang ni missing pun sama. 1 tambah dengan 2 equals to 3 tambah dengan 4. Tetapi yang ni missing. Ini missing. Ini missing. Tetapi dia bagi jawapan yang ini. Ha, kan? So kalau dia bagi dah jawapan yang ni, kamu boleh kira X, unknown figure. Macam mana nak kira unknown figure? 70% darab dengan katalah unknown figure ni kita tandakan dia, contohnya saya tandakan WIP ya, WIP. Okay, kita dapat ni satu tambah dengan apa? Complete. Unit complete berapa?
Okey, 29,000. So 29,000 sama dengan dia dah bagi 34,000 ni lah equivalent unit. So 34,600. So kamu slim reply kan, kamu akan dapat jawapan work in process. Tapi ni prasetu ni kena tukar dalam bentuk rate lah. Okey, bila kamu tukar, kamu akan dapat jawapan work in process itu 8,000. So yang penting, you must know the formula ialah ni beginning tambah dengan unit started equals to units complete tambah dengan unit complete tambah dengan ending work in process darab percentage, kita akan dapat sama. Dan yang ni pula work in process unit, ini tak ada silap. Kita tambah ni units kan. Okey, bila kita nak kira equivalent unit, kita ambil unit complete tambah ending work in process unit times percentage complete di bawah ending work in process. Okey, tu asas. That one is the second formula atau second step. The first step you must know unit flow. The second step you must know how to calculate equivalent unit. Okay, so saya harap semua dah menguasai the format and the formula. Make sure you can remember the formula. Okay, question number two. Okay, number two ni saya highlightkan the color. So the yellow represent for unit. Ingat lagi ada 5 step. Okay, 5 step. Step pertama, kita kena kenal pasti unit physical. So saya tulis sini unit physical ada 4. Iaitu yang pertama tu unit to account ada 2. Lepas tu unit accounted, unit yang akan diproses ada 2. Dan unit yang telah diproses ada 2. Sama ya. Yang kedua, kita kena kira equivalent unit. You must calculate equivalent unit. Yang ketiga, kita kena tahu the total cost. Total cost tu yang mana? Yang total cost tu yang mana? Yang beginning cost tambah dengan current cost. Ingat tu, beginning cost tambah dengan current cost. Empat, you must know how to calculate cost per equivalent unit. Maklumat ni kita dah kira the first step, second step, dan akhir sekali kita kena able to calculate. Calculate apa? Cost complete dengan ending work in process. So this one ada 4 unit dia dah bagi in the question. So unit flow-nya dia dah complete. Dia dah complete, so kamu tak payah kira sama ada ending units ataupun unit started ataupun unit complete, tak payah sebab dia dah bagi in the question. Okay, yang ini dia bagi ialah beginning cost. Nampak ni beginning cost. Dan yang ni ialah current cost. Okay, beginning cost memang ada in the question. Current cost ada in the question. Kita perlu the cost because we want to calculate the cost per unit ataupun cost per equivalent unit. Okay, soalan ni adalah soalan single. Maknanya direct material tambah dengan direct labor tambah dengan manufacturing overhead. Sebab dia tak ada pecahan lah. Kira mahiran berfikir yang sederhana je atau tak. So, you are required. Okay, kita tengok percentage ni dia bagi. Tujuan percentage ni dia bagi ialah kita kena kira percentage complete under ending work in process. Sebab kita nak kira equivalent unit. So macam mana nak kira equivalent unit? We need this unit untuk kira equivalent unit. Ini sangat penting ya. Okay, the next one. So kita boleh calculate, kita dah tahu dia punya unit flow ada 4. Dan kedua, kita kena tahu equivalent unit. So you are required to calculate this item, equivalent unit. Kedua, cost per equivalent unit. Ketiga, cost of complete unit. Empat, cost of ending work in process. Okay, soalan ni direct je sebab kita tak perlu lagi kenal pasti
unit flow. Dia dah bagi dalam soalan tu unit flow tu yang mana? Yang empat unit. Unit beginning tambah dengan unit started equals to unit ending work in process tambah dengan unit complete. So dia dah bagi. Cuma kita kena kira equivalent unit. Okay, kita nak kira equivalent unit. Ni ingat ni 20,000 darab dengan 3040. 3040 ni macam mana? Percentage ikut darab dengan ending work in process dalam soalan. So kalau kita tengok soalan tu, soalan tu dia dah bagi. Okay, nampak tu 7,600 darab dengan 40%. So 7,600 40% darab dengan 7,600. So kamu akan dapat 2040. Okay, this one equivalent unit. Okay, this amount diperlukan untuk the next step. So next step yang bawah ni, bawah ni. Okay, make sure your answer for the first step betul. Kalau tak betul, your next answer akan salah. So you can see this is the second step. Second step tu kita kira equivalent unit. First step tu dia dah bagi semua unit. So yang ni akan diberi, you are required to use this amount to calculate cost per equivalent unit. Okay, this is total cost. Kita kira ni gabung kan, direct material, direct labor and manufacturing overhead. Dia dah gabung in one cost. So bila kita dapat cost divided by equivalent unit 23,240 dan kita akan dapat product cost. Katalah ni kita betul, ini kita dah betul, yang ni pun kita dah betul. Yang ini kita refer yang ni. So kita akan dapat jawapan so sinilah. Kan? Kita dapat this one. Okay, this one lah cost yang kita kena transfer to the next department. So bila kita nak kira the next department, cost ni kita dipanggil cost complete. Cost complete and transferred out. Kita panggil cost complete kat sini. Okay, ini complete. Sebenarnya cost ya. So darab, kira kita darab ni. Ni kan? Darab kita dapat unit complete. Darab dengan product cost per unit kita dapat this amount. Okay, ending work in process kita dah kira tadi. Darab dengan ini juga sama juga dapat the amount. Okay, kalau kita check yang ini, cost ni dipanggil cost accounted for. Okay, accounted for. Accounted for tu selepas proses. Kalau kita tengok, kita campurkan semua-semua ni, kita dapat berapa? Cuba campurkan Vima dapat berapa? Unit cost to account. Cost account. So, ni yang akan diproses. Okay. Ni account. Kita dapat 170814. Kalau kita tambah dengan ini. Dah tambah dulu Wima. Cuba buka mic tu. 148,000. Tambah dengan 23,240 Amir Diam. Dia tambah dapat apa? 194,054. Satu sembilan empat kosong lima empat. Apa pula yang ni je tambah ni. Okay. Dengan ni. Ada tak apa-apa. Dua je dapat sama lah dik. Dapat 319,28. Ni je tambah ni. 148,470. 170814. Ini unit cost to account, cost yang akan diproses ni mesti sama dengan cost yang telah diproses. Samalah. Ni dia. Maknanya beginning cost tambah dengan current cost mesti sama dengan cost complete tambah dengan ending work in process. Kita tengok dia sama. Sama, okey? Ha, itu dia. Terima kasih ya pelajar-pelajar kat studio jawab walaupun nak CP-CP betul tapi bagus. Sorry, madam.
Tapi tak apa, dia terkejut nama dipanggil. Okay, now kita pergi ke question number 3. The following data relate to the process costing. Ah, ni kena kira, saya nak suruh kira nanti, standby. Of DAB Sdn Bhd for the month of April 2021. All materials are added at the beginning of production process. Okay, dekat sentence ni dia ada satu keyword. Ada satu sentence yang menunjukkan kita direct material. Direct material, kita kena tahu berapa percentage direct material complete. Dia tak bagi dalam soalan. At the end of the period ataupun ending work in process untuk direct materials, dia tak bagi. Kita kena tahu macam mana dia, ni the keyword dia. All materials are added at the beginning of the production process. Okay, kalau keluar sentence ni, kita tengok dia punya peratus complete berapa. Maksudnya pada peratus complete tu, direct material kita dah masuk 100%. This is the sentence menunjukkan percentage complete tu katalah 70%. Kita dah complete. Kita nak kira berapa peratus direct material punya percentage ending dia complete 100%. Nah, ni saya ada bagi contoh kan, dia masukkan nak buat kuih donat, dia masukkan kuih donat dekat sini at the beginning of direct material, kata dia dah siap kat sini 70%. So at this stage direct material dia dah masuk, so 100%. Okay, kita tengok soalan tu. Dalam soalan ni dia dah bagi ya. Okay, lagi satu, percentage conversion cost, percentage ni ialah 40%. Ha, nampak ni dia bagi conversion cost 40% dan conversion cost ni seragam dengan percentage complete atau finish. Tetapi direct material percentage dia tak bagi. So kalau dia tak bagi direct materials percentage, ini keyword dia. All materials are added at the beginning of the production process. So maksudnya direct material at the end of the two stage ni, 40% ni, dia dah ada 100% complete. Sebab dia dah masuk awal proses. Kat sini kan. Okay, so kita tengok soalan ni. Dia bagi beginning units. Kita bila tengok soalan, kita kena kenal pasti 4 unit. 4 unit ni, that one we call unit flow. So the first one, beginning units given 10,000 unit. The second one, unit started 15,600 unit. Oh, ingat ya, unit nak mula tambah dengan beginning, beginning work in process, kita akan dapat units to account, unit yang akan di proses. Equals to unit complete tambah dengan ending work in process. So yang ni missing figure, kita kena kira. Macam mana kira? 10,000 tambah dengan 15,600 tolak unit complete, kita akan dapat ending work in process. Okay, in this question dia ada bagi beginning cost. Ni saya dah tandakan warna hijau, 8,226, dan conversion cost. So dia ada juga bagi current cost. Silap pula ni. Dia bagi current cost. Ni ya. Ni dua ni. Direct materials dan conversion cost. So semua maklumat dia dah bagi. Kecuali dia tak bagi yang ni lah. Kita kena kira. So boleh je kira kan berdasarkan 3 unit yang dia bagi. Dia dah bagi beginning cost dan current cost. So kita boleh kira cost per equivalent unit. Okay, you are required to calculate in the question ending units of work in process. Ending dia tadi, yang tadi kan, ending units of work in process on April. Yang mana tadi? Yang ni lah tadi yang dia tak ada dekat. Nah ni, ending work in process. Lepas tu equation unit, bukan equation ni sebenarnya, ni adalah
units of ending, ending work in process. So this one work in process. Yeah? Work in process. PRO. Okay. Okay, yang kedua, dia suruh kita kira equivalent unit. So, equivalent unit. So, kita dah tahu kan maklumat, dia dah bagi unit complete dan dia akan bagi percentage unit of ending work in process dan ada unit of ending work process. Kita boleh kira equivalent unit. Dan the last one, you have to calculate the cost per equivalent units of direct materials and conversion cost. So kita kena kira separately untuk direct materials dan conversion cost. Okay, ini adalah beginning work in process. So dalam soalan dia dah bagi 10,000 dan unit started is 15,000. So ni tambah ni beginning work in process 10,000 plus unit started 15,600 minus units complete 23,000. So you can get the ending work in process. Okay, make sure kamu betul ending work in process. Kalau salah, dia akan memberi kesan kepada kamu punya equivalent unit. So ni penting lah. Penting tak? Yes, very important. Yang ni kita akan guna, yang ni kita akan guna the next step, iaitu how to calculate equivalent unit. Okay, the second step, you are required to calculate equivalent unit. So maklumat kita dah dapat 23,000 ni tadi kita masuk. Okay, ni kita bawa tadi kan 23,000. This one is 100%. 100% macam mana tu kita tahu 100%? Sebab the direct materials are added at the beginning of the process. Kita dah masukkan direct material. Contohnya kita nak buat kuih donat, kita dah masukkan tepung gandum pada awal proses. So kalau kita nak kira sampai 40% complete, tepung tu dah ada 100%. Ha. Sebab tu kita boleh baca sentence. If you refer to the question, ada keyword dia iaitu ni dia, all materials are added at the beginning of the process. So direct material dia 100%. Sebab dia not given in the question. So kita dapat equivalent unit dan this equivalent unit diperlukan. So ingat ya, soalan ni dia berkait chronologically ataupun you have to prepare the answer in order ikut step bahawa sini kita akan guna untuk kira equivalent unit dan this equivalent unit kita perlu to calculate cost per unit. Okay, ni dia. So bila kita bagi ni kita kira kita bahagi kan this amount, bahagi dia. Okay, kita bahagi ini kita dibagi dalam soalan tu, so kita dapat jawapan. So dapat jawapan for direct material cost per unit dan conversion cost per unit. Okay, this one in the question beginning cost. Ni pun in the question, current cost. In the question, conversion cost pun in the question. So maklumat ni penting. Dan ini chronologically. Maknanya apa yang kamu dapat jawapan dekat step yang kedua, we need this amount in the third step. So kita dapat ni lah. 0.83. Kalau kita tambah ni, kita dapat product cost per unit. Berapa product cost per unit dia kita tambah? Okey, kita tambah kira kalkulator. Berapa jawapan dia? Saya nak tanya pelajar dekat studio. Berapa jawapan dia? Siapa dekat studio nak jawab? Tambah dua-dua ni dapat berapa? Saudara Wiman. Dapat berapa ni? Saya ini lambat sikit kadang-kadang. Internet tu dia lambat sampai kat student. So tak apalah, saya tuliskan 1.73 sebab lag. Okey, sebab kan
1.73. Betul. Campur kan? Betul, madam. Betul, bagus. Baru dia dengar suara kan? Dia lambat, dia sikit. Sebab internet dia lambat. Okay, sekarang ni yang ada tiga-tiga tu kan, dekat yang ada dekat studio tiga-tiga, boleh tak kira, dia tak minta pun madam, dia tak minta, saya minta, kira cost complete dengan cost of ending work in process berdasarkan maklumat ni. Sebab nanti kita check sama tak dia punya total ni kan, kita ni kita tambah ni total akan proses ni beginning cost tambah dengan ni kita dapat satu amount, kita boleh compare dengan cost accounted for. Yang ni adalah cost accounted for. Okay, cuba kira cost complete now. Okay. Okay, kita kira ya. Kalau siapa yang dah dapat jawapan tu boleh bagi jawapan. Kalau tak dapat tak apa, saya tunjukkan sebab internet ni kadang-kadang dia lambat. Kita tengok sekejap. Okay. Saya nak tengok ada tak jawapan dia dekat komen. So far tak ada. Mal handsome jawab soalan. Ahmad Nasrul Iman bin Muhammad. Okay. Hi madam. Hi. Anita ni. Okay. Mal handsome. Boleh jawab. Okay. Saya tunggu je jawapan. Tak apa. Nanti kita buat sama-sama. Don't worry. Sebab saya punya internet ni mungkin lambat. Okay. Madam, kalau buat jadual yang macam madam bagi dekat GC tu boleh ke? Boleh. As long as jawapan dia tepat, boleh je. Okay. So kita tengok the calculation ya. Ada tak yang dah dapat jawapan? Macam mana cost complete? Dah madam. Berapa jawapan? Cakap untuk DM. DM 19090. 19090. Okay, katalah dia buat kan. Cost complete ya. Berapa? 19? Cost complete. 19.90. Oh, maknanya 19,090 lah. Okay. Cost complete ya. Yeah? Okay, cost complete kita check. Macam mana dapat cost complete? Cost complete kita guna unit complete. Unit complete dia berapa? Okay, tengok unit complete. Okay, 23,000. Tengok ya, 23,000 darab berapa? 0.83. Unit cost complete kita ambil yang ini. Yes, kita ambil amount ni sebab inilah amount tu akan masuk the next department. So, bila masuk the next department, kamu akan dapat the amount ialah, cuba kira now. Okay, ni maknanya. Okay, kita kira 1.73 darab dengan 23,000. Unit complete? 39,790. 39,790. Okay. Are you with me? So, yes. Okay, this one unit. Okay, this one unit complete darab dengan product cost per unit, because this cost kita akan pindah ke next department, department 2. Yang pindah tu only unit complete. Okay, now kita nak calculate cost of ending work in process. Okay, cost of ending work in process ada dua. First one direct material, the second one conversion cost. So kira direct material macam mana? Okay, kita tengok the ending work in process. Untuk direct material berapa? 2,600. So kita ambil 2,600
darab dengan zero direct material 0.83. So kamu kira dapat the amount dan conversion cost, kamu tengok ending ya, mana satu ending madam. Okay, yang ini, this is the ending unit. Okay, this is the ending unit for direct material dan this is the ending unit for conversion cost. So 1040 darab dengan 0.9. Okay, can you calculate the amount now? So 2600 kira darab dengan 0.83 dapat berapa? Then 2158 meter. Yes. Betul. Syakira bawah ni, Syakira berapa? 936 meter. Okay, 1040 times 0.9. Betul, very good. Bagus pelajaran-pelajaran kan. 937. Berdebar dia orang kena tanya ni. Okay, cuba campur dua-dua ni dapat berapa? 3094. Okay, cuba kamu campurkan kedua-dua amount ni. Cost selepas proses, what is the amount? Cuba campur. Kita akan dapat 39790 tambah tu dapat berapa? 42884. Yes, 42,864. Ini adalah cost accounted for, cost yang telah diproses. Okay, cuba kamu tambah ni, cost yang akan diproses, beginning cost tambah plus the current cost. What is the answer? Saya pun tak kira juga ni. Okay, what is the answer? Anyone give the answer? So bila kita tambah, kita dapat the amount. Sama. Is, yes. 42. Yes. Amount dia sama. So the conclusion, step ketiga ni, step ketiga sama dengan step kelima. Step ketiga tu apa? Total cost ni. Total cost to account equals to total cost accounted for. Yang dah proses dia keluar sama. Ini sama macam tadi saya tanya kan? Ini sama. Okay. Now kita go on to the next question. Dia tak minta soalan tu. Tapi saya tanya je lah. Okay, soalan question 4. Ini kita buat yang sebelum ni. Okay, ni soalan ni dia bagi dua department. Processing department and canning department. So, bila kita nak buat soalan, kita ambil the first department first. You must identify four unit ataupun unit flow. Unit flow tu aliran unit dia. Aliran unit ada dua unit before ataupun to account yang akan diproses dan dua unit yang telah diproses. So kalau kita tengok dia bagi beginning unit is 1200, unit started is 7700 unit, unit of ending work in process 700 unit. So maksudnya dia tak bagi unit ending. Unit ending mana dia tak bagi. So kita kena kira. Kita kena pasti ada, mesti ada ending unit. So that mean ending unit, apalah ending unit lah madam, silap lah. Unit apa yang tak ada? Saya tersilap sebut, sorry. Units tak ada ialah units complete. Unit complete ni tak ada. So you have to calculate nanti. What is the answer? Okay, amount ni kita dah complete, kita boleh bawa this unit complete. Kita akan pindah ke next department, dia akan jadi unit started. Ni amount ni akan sama dekat sini. Sebab itulah yang unit yang dah siap yang boleh masuk ke next department. Unit yang belum siap, yang tengah proses tu, kita tak bawa lah. Okay. So dia dah bagi maklumat-maklumat ni. You are required to prepare production cost report using the average, weighted average method. So kalau kata weighted average method tu, maknanya kita guna yang equivalent unit tu. Equivalent unit
Maksudnya dia ambil kira unit complete tambah dengan unit ending of unit apa yang ni? Ayolah unit work in process atau unit ending of work in process. Okey, dalam soalan ni you must identify unit 4 dan kamu kenal pasti the beginning cost. Okey, the beginning cost dia dah bagi direct material, dia dah bagi conversion cost dan dia bagi current cost for direct materials dan dia bagi current cost for conversion cost. So ini kita dah boleh kira product cost per unit. Boleh kira dah. Okey, yang ini pula sama juga. Dia dah bagi unit beginning, dia tak bagi unit started. Dan dia, dan ingat ya, unit started ni kita ambil daripada unit complete. Dan kat sini pun dia tak bagi unit complete. Ha, dia tak bagi. So kita boleh guna amount yang ini. So ada dua unit dia bagi. Unit beginning dan unit ending. So unit started you have to refer to the first department and this one you must use the formula units to account equals to unit accounted for. Unit yang akan diproses sama dengan unit yang telah diproses. Ha, sama je. So ada 5 step. Bila kita nak buat soalan ni, nak prepare the production cost report, you must have 5 steps. So the first step, ni macam biasa juga, atau 5 step ni 5 section. Dalam report kita kena tunjukkan section physical unit flow atau step 1. The second step or second section, you must show the working for equivalent unit. Third step, cost account for. Cost account for tu ada dua lah. Beginning cost, semuanya ada dua-dua ni. Unit flow ni pecah kepada dua. Units to account dan unit accounted for. Units to account ada dua. Ha, kena faham ya? Ha, ni dah pecah dua kan? Ada dua. Satu, units to account. Account tu dan satu tu accounted yang dah proses. Accounted dua. Dua juga kat sini kan? So ada dua unit. Yang ni dua, unit beginning dengan unit started. Yang sini pun dua, unit complete dengan unit ending. Equivalent unit ada dua juga. Unit complete dengan unit ending. Cost accounted for ada dua juga. Beginning cost dengan current cost. Cost per equivalent unit pun ada dua. Direct material per unit tambah dengan conversion cost per unit. Yang ni pun dua juga. Ha, senang nak ingat tu. Cost complete tambah dengan work in process complete. Jadi dua, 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 dua. Ha, senang lah kan nak ingat kan. Hmm, macam medium ni buat lawak pula. Tak lah, ni bukan lawak, ni betul. Betul kan Syakira? Betul. Okay. Hmm. So yang penting ni step tiga ni. Biasanya sama dengan cost yang akan diproses tu ada dua, beginning cost tambah current cost sama dengan step kelima iaitu cost complete tambah work in process cost. Tapi sometimes dia tak sama because of the decimal point. Ada decimal point kan? Bila ada decimal point tu dia jawapan dia sikit beza. Beza sikit je. 200-300. Okay, now kita prepare the question. The answer for so far student saya ada tak? Ha, masih ada lagi. Masih ada madam. Hmm, saya nampak. Bagus. Internet dia orang kuat. Okay, now kita tengok the first one. Kita prepare the processing department. Okay, bila kita nak prepare processing department, kita prepare dalam bentuk step. Step tu section. Ya. Section yang pertama ialah units to account. Ha, ni. Ni satu, empat ni kan? Units to account. Sama dengan units accounted for. Accounted for ni past tense, amount dia sama. Sebab ni, ni kan? Dan units yang kita dah proses tu ada dua. Dan amount ni kita perlu untuk kira, kira apa? Kira untuk equivalent unit. Ha, ni step kedua. Iaitu equivalent unit kat sini. Step kedua equivalent unit ikut percentage yang dia bagi ending ya. Ni percentage ending. So kita dapat equivalent unit tambah. Ni kolom direct material kita dapat equivalent unit
dan equivalent unit. Nah, step kedua ni kita perlu, ni step kedua ya. Kita perlu amount ni masuk ke step ketiga nanti. Okay, this amount, we need the amount untuk kira step ketiga. Bukan step ketiga, keempat. Okay. Step ketiga kita kira beginning cost. Dalam soalan dia dah bagi ni, dia bagi direct material. Ini sama, ini direct material, ni direct material. Ni adalah conversion, sebaris je ni. Conversion cost. So kita dapat total untuk direct material sebaris ni $19,847 dan total for conversion cost is $46,866. Okay, divided by equivalent unit ni. Kita perlu amount ni. So equivalent unit $19,847 bahagi dengan $8,900, kamu dapat 2.23. And this one $48,000, this one $48,000 divided dengan equivalent cost, cost per unit kan, sebab dia panggil ni cost, this is total cost divided by equivalent unit, kita dapat ni. So ingat ya, soalan dia dia berkait yang ini perlu ke step 3, step 2, step 2 kita perlu ke step 3. So kita dapat total this amount 7.58. Okey, inilah yang kita transfer ke next department. Ha, tadi saya ada suruh kira cost complete kan? Formula cost complete ialah unit complete. Ingat tu, unit complete darab dengan product cost per unit. Unit yang dah siap, dia boleh pindah ke next department. Dan kita ambil product cost per unit yang mana total ni. Ini tambah ni equals to product cost per unit. So this one, kita perlu this amount bawa ke mana? Sini. So yang amount ni kita darab, you get cost complete. Okay, dapatlah katalah dua ni betul kan? Cost complete 62, kita letak total. Kita nak kira total sebab kita nak compare step ketiga dengan step kelima nanti. So bila kita kira, you have to calculate the ending work in process. Okay, this one ending work in process, you must refer ending work in process dekat direct material and the conversion cost. Ada ke madam? Ada ni dia. This one ya. Yeah? This is represent for direct materials and this one for conversion cost. Yang ini kita ambil this one. So dia ada relate. Yang ni kita bawa juga kat sini. Bawa ke mana? Ke bawah ni. Bawa kan? Ada kaitan ya, nampak tu. Yang ni pun sama, kita bawa ke sini. So kita dapat the amount untuk direct materials, conversion cost, kita dapat the total. So yang ini cost complete satu tambah dengan yang kedua ni, kita akan dapat cost accounted for ni. Nampak ni? Cost accounted for atau cost yang telah diproses, yang nak dikira, yang nak dikira. Okey, yang belum dikira akan ataupun yang akan diproses ni dia. Beginning cost tambah dengan current cost sama dengan nombor 3 tambah dengan nombor 4. So kita akan jawapan dia sama ni. Ni sama dengan bawah. So itu satu cara how to check your answer whether your answer is correct or wrong. Tapi if the answer is different, kenapa different? Maybe this one 66,000. Tapi this one 66,713. Mungkin because of the decimal point yang kat sini. Okay, make sure you understand how to prepare the report. So the report ni sama macam saya buat table. How to answer the question based on the table. Okay, yang ni dia tak minta soalan. Dia tak minta for journal entries. Tapi you can prepare the journal entry. So saya tunjukkan how to prepare the journal entry. Kita ambil maklumat yang mana, kita ambil maklumat current cost. So current cost tu adalah untuk current year yang kita nak. So inilah amount that you have to record for journal entry, direct material. Dan ini untuk
dua ni direct labor dan manufacturing overhead. Yang inilah kita proses untuk current year in the processing department. Madam, kalau yang beginning tu masuk tak? Tak masuk. Yang beginning tu kita ambil daripada last year. Kita nak prepare the current year only. Okay, so when you prepare the current year, tengok ni. Okay, yang ni saya pecahkan ni, saya assume lah. Ini dia gabung, tapi saya pecahkan ikut sekati saya lah kan. Sebab kita nak tengok dia punya different. So debit, work in process inventory, processing department. Kena tulis ke? Yes, this is the first department. Kita ambil yang mana? Current cost direct material, $17,000 ni dia. $17,000 debit dan credit raw materials inventory. Ini macam sama kita buat job order costing. Macam job order costing kita prepare table kan. Yang ni kita boleh ambil maklumat from the table atau report ni, tapi ambil current cost only. Okay, untuk direct material kita dah record. Okay, untuk salaries payable totalnya kita campur dalam soalan nanti, dia bagi total. Berapa total dia? 44,106. Tapi saya separatekan. Saya assume lah. Salaries payable is 20,000. Saya assume je ni. Dan manufacturing overhead is 24,106. So total conversion costnya 44,106. Tapi bila kita record the journal entry, kita separatekan. So I assume direct labor is 20,000. So debit work in process, kita dash processing department. Sebab this is the first department. Dan credit salaries payable. Yang ni pun sama. Debit work in process, processing department, kita ambil manufacturing overhead dia. Kita assume manufacturing overhead is 24,106. Sebab dalam soalan dia bagi conversion cost. So saya separatekan. So saya assume direct labor 20,000. Assume manufacturing overhead is 24,106. Okay, ni adalah yang kita kena record when you want to record under work in process in the processing department. Okay, bila kita siap. Okay, bila kita siap, amount ni kita perlu record dekat mana? The next department kita keluarkan. Department A masuk ke department kedua. So, you have to record in the next department masuk. So, bila kita buat journal entry, macam mana record? Okay, ni dia. Debit, this is the second department, debit. Dan kita keluarkan daripada first department. So, debit, second department, namanya Canning Department 62156. Ni amount ni lah cost complete. Dan kita ambil daripada mana cost complete tu? From processing department credit. Sebab kita keluarkan, masuk ke second department. So, amount ni kita refer department 1. Dia adalah cost complete and transferred out. Ha, kena faham ya. So ada empat ni kamu kena faham betul-betul. How to record the journal entry. Yang ketiga-tiga tu kita ambil current cost. So yang ni kita ambil apa saya sebut tadi? Kita ambil from the current cost. Okay. Yang akhir ni pula kita ambil daripada mana? Cost complete atau transferred out. Semua ni daripada mana? Cost complete from first department. First department. Department. Yang ni pun first department. Current cost only. Jangan ambil beginning ya. Sebab itu daripada last year. Ataupun last month. Kalau dibuat monthly. Okay, the last one kita kena prepare apa? We have to prepare the production report under Canning Department. Okay. Untuk Canning Department, yang ini kita ambil from, kita ambil dia from unit complete. Unit complete daripada, ini saya highlight ya lah, unit complete from first department. Bila kita masuk dia jadi unit started. First department ya. Okay. Ini transfer, ini maksudnya dia mewakili first department. Kita kena ada kolom ni. Okay, kita kira dan ni missing figure. Kita kena kira tadi kan. So, how to calculate the ending work in process
Yang missing tadi ending ke apa soalan ni? Okey, kita tengok soalan tu. Yang missing tadi ialah, kita tengok soalan tu yang missing tadi. Ha ni, yes. The missing unit complete. Ha, bukan ending ya, unit complete missing. So yang missing tu yang, okey, kita tengok kedua ni. The missing yang ni. Unit complete. So kita kena kira, sebab kita dah tahu amount ni ambil daripada ni, ni tambah ni beginning, work in process plus unit started, tolak ending work in process, then you will get unit complete. So kita yang the first section dia relate dengan second section, iaitu apa? Equivalent unit. Untuk equivalent unit kita kena tambah satu column. Column ni represent for first department. So unit complete ada kat sini. Unit complete ada. Unit complete ada. Okay, kita kira ending based on the percentage. Dia bagi ni in the question, ending work in process. Yang ni pun dia bagi. Okay, untuk transfer in, yang ini selalu sentiasa 100%. So this one is very important. Always 100%. Okay, bila kita dah kira, then you get this amount. Amount ni penting because it relates to the cost nanti amount ni. Equivalent unit. Okay, bila kita nak kira equivalent unit, kita dah kira, kita perlu this equivalent unit to calculate cost per unit. So this one is transferred in, direct materials and conversion cost. So ini dia bagi dalam soalan. So given, dia ada dalam soalan, dia dah bagi dalam soalan, and this one also, and this is the current cost. Okay, yang ini dia tak bagi dalam soalan. Mana kita ambil? Okay, this one adalah cost complete. Cost complete from department 1. Department 1 tu yang mana? Yang processing tadi. So, daripada processing department masuk ke canning department, dia menjadi current cost. Okay, kita tambah ni. Kalau kamu tambah semua ni current cost, tambah dengan beginning, current cost sama lagi untuk semua, kita dapat total cost 140,356. Okay, kita bahagi cost divided by equivalent unit and you get this amount. 76,356 divided by unit equivalent dapat the amount. Ingat je kita buat sebaris ni, sebaris je ni. Yang ini mewakili total. Yang ni 24,600 bahagi dengan equivalent unit 9,900, kita dapat 2.48. Okay, kalau dia banyak perpuluhan, make sure kita ambil 2. Ni semua ni mesti ambil 2 decimal point. Mesti ambil 2 decimal point ni kalau dia banyak lah ya. Untuk memudahkan kamu kira. So mesti ambil 2 decimal point. Okay, conversion cost sama, total cost divided by equivalent unit kamu dapat this total. So ia ni tambah dengan ni equals to product cost per unit. Okay, this one product cost per unit kita guna that amount. So 14.23. Siapa formula? Okay, ingat ya. Unit complete. Complete darab dengan unit yang siap. Darab dengan product cost per unit. This is the product cost per unit. Dan this is the second department, dia jadi barang siap terus. So kita dapat transferred out ataupun cost complete. Yang ini kita ambil mana? Okay, kita ambil ending work in process. Yang mana ni dia? Ending work in process for transferred in, ending work in process for direct material, dan ending work in process for conversion cost. So kita dapat darab yang kita kira ni. Mana ini yang kita kira tu? Okay, this one. This one for transferred in. Kedua 2.48. Dan ketiga ni, sebab ni work in process. Yang cost complete ni je yang kita bawa to the next. So bila kita campur, tambah total, and ada tiga cost ending work in process. Ni tiga ni.
kita kira ni, ini kita guna soal, ini kamu ingat ya, kita tadi kita guna ni untuk pindahkan. Yang ni kita nak kira yang masih proses ikut unit. So bila kita kira, dapat the amount ni. So katalah ini amount yang ketiga, ketiga dan keempat. Okay, ni ketiga tambah yang keempat dapat total sama dengan ni satu beginning cost tambah dengan current cost. Okay, ini beginning cost ni total. Macam mana total? Ni transfer in tambah dengan direct material cost beginning tambah dengan ni, kita dapat equals to 23,200. Okay, untuk current cost, transferred in tambah direct material tambah dengan conversion cost, kita dapat total. So cost, nampak ni apa kata, cost to be accounted for ataupun cost to account akan diproses equals to cost accounted for past tense, telah diproses. So you can check your answer. Step ketiga, step ketiga tu yang tu equals to step yang kelima. So that's why saya sebut step 3. Mana tu? Ni kan? Step 3. Step 3 equals to step 5. Mana dia? Inilah dia. Total cost beginning plus current cost equals to total cost for cost complete plus ending work in process. Ha, dia tak, okay, cuba prepare journal entry. Ha, macam mana prepare journal entry? Kita tengok current cost only. So ni dia current cost 1, 2, 3. Okay, lepas tu cost complete ni dia jadi finish good 4. Ini dia maklumat yang kita nak buat journal entry. So ni dia jawapan saya dah tunjuk. Ada. Okay, current cost tu kita ambil daripada canning department. Ni nampak ni, canning department. Eh, canning lah. Daripada processing department. Ni department 1. Kita keluarkan masuk ke second department. So dia increase dekat the second department, tapi the first department sebab dia dah keluarkan, dia decrease. So yang ni kita macam biasa satu set ni, ini kita ambil current cost. Current cost ya, ada tiga komponen ni biasalah kan. Direct material, direct material kita ambil. Lepas tu direct labor. Ha, ni saya pecahkan. Saya assume that direct labor ialah 20,000 dan saya assume that manufacturing overhead is 14,900. Tapi bila kita campur kedua-dua ni, dia adalah conversion cost. The amount is 34,900. Okay, ni conversion cost. Sebab kita kalau nak buat dia punya journal entry, mana ni dia 34,900 ni dia. Saya pecahkan ikut the component. Because kalau nak prepare the journal, dia pecah ikut component. Sebab dia mewakili the account. Okay, so yang last one dia jadi finish good. Which one is the journal entry? Okay, for the finish good, kita record yang mana? Ini dia. Cost complete. So finish good, dia dah jadi finish good. Yang prosesnya tak ada dah, dia berkurangan. Kenapa? Sebab dia dah jadi finish good. Dia tak ada lagi dah work in process. So dia decrease the inventory under canning department dan dia increase the finished goods inventory. Okay, itulah untuk sampai question number 4. So kita akan discuss question number 5 kemudian. So hopefully, so from the tutorial book, hopefully you can understand first one. So siapa nak tanya-tanya soalan, boleh tanya in the comment chat. First one, you must able to prepare the process costing, ada 5 step. Yang kedua, you must able to prepare the production cost report. Dan yang ketiga, you must
be able to prepare the journal entry. So habislah untuk, ada lagi sebenarnya, tapi untuk hari ini kita discuss sampai question 1, 2 and 3. So ada siapa-siapa yang tanya lagi? Tak ada. Semua dah faham. So dia orang tak tanya tu maknanya dia orang dah faham sangat kan? Okay. Bagus semua. Okay, kita dah pun habis ke hujung siaran dan kita akan sambung lagi soalan berikutnya, the next tutorial. So saya tak nak buang masa lagi. Jadi terima kasih kepada pelajar-pelajar praktikum itu T2 sesi 2021-2022 yang setia bersama saya di live stream. Ya. Okay. Jadi untuk menutupi ilmu hari ini, dijemput saudara Din untuk baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk wal as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okay. So sampai sini saja. Saya sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye semua. Assalamualaikum.